Hai, Assalamualaikum dan sejahtera kembali ke Amaz 24 bersama saya Nisa K. Mari kita lihat apakah perkara menarik yang berlaku dalam dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Sebuah perkhidmatan telekomunikasi baru dilihat telah mula beroperasi memfokuskan kepada generasi digital. Dinamakan TAP, ia beroperasi pada rangkaian DG4G+ dan membolehkan pengguna menetapkan kuota yang ingin digunakan dan menjual kembali kuota yang tidak digunakan kepada syarikat berkenaan kembali. Pihak HTC kini telah melancarkan HTC U11+ untuk pasaran Malaysia, di mana peranti HTC dengan rekaan nirbingkai dan ciri EdgeSense ini ditawarkan pada harga RM3,099 di Malaysia. Pada masa yang sama, HTC turut menekankan yang mana mereka tidak akan menawarkan HTC U11 Live untuk pasaran tempatan. Mall yang terkenal dengan penawaran platform pembayaran atas talian kini turut memperkenalkan dompet digital mereka tersendiri dinamakan sebagai One to Pay dan boleh mula digunakan di 7-Eleven. Pihak OnePlus kini berkongsi beberapa perkara mengenai telefon pintar akan datang, mengatakan ia mungkin hadir pada penghujung suku kedua 2018 dan menjalankan chip Snapdragon 845. Dan akhir sekali, kini Facebook telah memperkenalkan perubahan pada newsfeed, mengatakan mereka akan mengutamakan perkongsian daripada rakan-rakan dan ahli keluarga berbanding perkongsian daripada Facebook pages. Jadi itu antara rangkuman dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa K untuk Amaz Yosh.